Faham tak saya? Awak dengar tak? Dengar tak saya cakap? Kalau awak tutup mata, awak nampak apa? Saya tutup mata, saya tak nampak apa. Macam itulah hidup saya tanpa awak di sisi. Di pusat pemulihan Fuad. Oh, ya, datang ya. Kemarin nak jumpa dengan Fuad dan saya tak datang seorang. Saya bersama dengan ketua kami. Dengan ketua? Ya. Mana tu? Cik Edi? Kalau tak ada ketua, saya boleh jadi ketua keluarga. Cepat. Wanginya, doktor. Ya. Saya nampak ada perkembangan yang baik untuk awak. Bagus. Alhamdulillah. Doktor, tahu tak? Kalau saya jumpa doktor lebih awal, mungkin saya tak isap dadah, doktor. Kenapa? Sebab rupanya selain dadah, ada juga benda lain yang boleh menghayalkan saya. Jadi landaknya pick up line ni. Hai! Tapi ada macam-macam lah. Kita ada macam-macam. Tapi saya nak tahu, awak tahu tak apa ada dalam menu ni? Makanan, minuman. Salah. Salah? Menu, me and you. Yes! Aku bimbang. Walaupun abang kat laut, sama je juga laut dengan custom tu sama. Kenapa custom sama dengan laut? Sebab dua-dua memabukkan abang. Zara dah makan nasi? Dah. Saya kalau tak makan nasi sehari, saya lemau tau. Ya? Yeah. Oh, saya pun macam tu juga. Kalau tak ada awak, saya lemau. Kenapa ni? Awak pergi mana? Ayah awak cari dari tadi tau. Saya pergi klinik lah. Saya pergi klinik, cek mata. Awak tak tahu, saya tengah bimbang ni. Kenapa dengan mata awak? Doktor cakap dalam mata saya ada awak. Hari ini berapa hari bulan? Lupa dah. Oh, lupa eh. Rasanya hari ini 29. Oh, 29. 29. Saya nak belikan kek dengan lilin untuk awak. Oh. Kenapa eh? Tapi bukan hari jadi awak hari ini? Bukan hari jadi. Nanti 29 Oktober. Oh, tapi hari ini adalah hari jadi cerita kita. Apa dah? Nangis. Kemas baju semua. Besok saya hantar awak pergi jumpa mak awak. Senang. Kenapa? Nak cakap terima kasih sebab lahirkan orang penyabar macam awak untuk saya. Doktor? Ya? Doktor tahu tak? Dalam hospital ni ada banyak jenis mesin. Ada mesin ini. Saya ada satu mesin untuk doktor. Mesin apa? Mesin takimu selama-lamanya, doktor. Akan jadi, jangan pula abang tak ada nanti. Kasum jangan pula kerap keluar malam, ya? Bila pula Sum keluar malam, abang? Habis, kalau tak keluar malam, yang Kasum tiap-tiap malam datang dalam mimpi abang tu apa? Nak bagi pick up line? Tahu tak apa makna ikan? IKAN. Indahnya kau aku nikah.